Pagi guys. Okay, hari ni kita nak ke kebun. So preparation semua dah ready. Jom kita tengok. So alat-alat nak pergi kebun. So hari ni kita akan pergi 3 orang. Jom kita masuk cari breakfast dulu. Okay, kita teruskan perjalanan. Tadi kita stop jap pakai seat belt. Okay abah. Jadi kita nak breakfast makan apa abah? Biasalah, canai dengan nasi lemak. Special kuah lah. Oi. Memang special berantu lah kedai tu. Memang tempat tempat abang kata one stop center tu. One stop center. So okay, nanti kita makan. Kita makan berat ke lah sekejap. Kita makan berat because hari ni kita tak lunch lewat. Lepas kita keluar pun kita terus lunch dengan makan petang sekali. So kalau kita break tu jadi kalau kita break jadi masa makin panjang. So kita keluar lunch sekali dengan tea sekali. Kita tu lah cuan. Lepas tu semayang sekali insyaAllah. InsyaAllah. Kan kalau tak makan lapar pula tak ada tenaga kan. So kalau kita nak tapau kita tapau lah. Just in case in between tu mungkin tinggal hari ikut lah kebut. Kita buat bahan lah. Bahan bukan bahan tak makan je lah. Dia punya lapar kan. So kita stand by sama ada bread ataupun nasi ataupun mi. Nah, dekat situ ada jual insyaAllah. Dekat situ kedai sebelah. Biasa abang pergi kebun selama berapa hari? Dulu ni sebelum ni masa min dah jatuh. Masa daripada kira 4 hari 5 hari pergi. Ni kena eksiden. Pekerja kena eksiden serentak. Serentak. Apa eksiden ke Wan? Wan dulu eksiden. Wan dulu kena tapi tapi alhamdulillah. Kena rusuk kan 5 hari. Masa buat 5 hari. Wan eksiden hari ni esok tu min eksiden. Ya Allah. Habis sangkut lah. So sangkut. Sangkut buat 5 hari. Saya apa lampung dalam ni bengkok. Kat lampung teluk kat bawah kat usus ni kan. Bengkok. Lagi dia kecut balik bengkok tu pun dah ada pendarahan dia tu kan dah kecut bengkok dia tak apa dah. Doktor pergi balik kalau tak kecut ke kan. Takut pendarahan dalam dia pecah kena operik. Ni okey ni? Ni dah okey sikit cuma dia rasa Berapa lama nak kena monitor tu? Cuma tak boleh buat kerja cepat-cepat. Kalau buat kerja cepat-cepat jantung jadi sakit ya, tapi ni macam usul kan. Tapi pun ubat baru Timbal lah. Elok-elok lah. Itu kemarin gila-gila lah buat kan. Buat kerja tak berat-berat. Baru ni yang pandang pun buat kerja tak berat-berat. Yang pandang ajak Elmira ni. Betul lah. Rezeki rezeki pula kita balik kampung hari ni. Tadi kita ni sebenarnya baru sampai je ni pukul 2 pagi 2.30 pagi tadi. Lepas tu pagi ni kira ayah gerak lah. Kita ajak pergi tengok kebun. Lama tak pergi tengok kebun kan. Kebun daripada kampung tu ambil masa lebih kurang sejam lah. Sejam 20 minit lah. Sejam lebih lah, sejam 20 minit lah. Sejam 20 minit. So campur-campur singgah makan semua adalah 2 jam. Okay, so nanti kita sambung. Sebab perjalanan ni panjang. Tak ada apa pun nak tengok sangat kan. Pemandangan kat sini kan. Biasa-biasa. Sepadan Perak pun tak masuk lagi. Sebab kebun kat Selama Perak. So sekejap lagi kita sambung balik video kita. Ni apa jadi ni? Ui, masuk orang. Tu lori kecil tu dekat depan. Oh dia. Bagi nampak lori depan. Tu lori depan nampak lori. Ui, lori kecil. Hancur. Sini nak terlebar. Ui, orang macam mana orang tu? Kira orang belah sini terlebar kan? Kan? Ui. Banyak. Dia. Dah belah sini kolek. Lori dah terpali lori. Dah tak nak terlebar kan? Kolek tahu. Ui, teruk lah. Tu. Pergi. Pergi kena. Kami dekat jalan tu kan. Pergi.
kalau racun, kalau dia tengok racun apa, racun ni lah, racun upu kan, bila pakai hanya tu hanya ada kat awan. Nah. So cuma dia tengok cuma lepas setiap kali kita buat, kita basuh bilah. Hmm. Bilah tu dia bilah yang bilah agak-agak sejam kan. Kan sejam ke tu bilah tu tu baru kita pakai. Okay, semalam dah pun kita pakai tiram ni kan. Ha? Semalam. Nah, kita tak bilah kita pakai. Semalam lah kita balik orang baca orang kita pokok ni. Acu pula, kan? Ah, coklat tak bawa kan? Kita tak bawa. Entah, tak tahu lah. Dia tak, tak, tak. Coklat dengan ayam tak bawa. Kita yang risau jangan yang kacumput. Kacumput, lepas guna terus bilas. Bilas kan? Enjin kena bilas, semua kena bilas. Dekat sisau dia dalam tu kan? Maksudnya kalau racun rumput tu, tong dah semua kena banyak hijau lah. Dia punya tong piping tu semua. Piping dengan enjin. Kalau tong tak ada tu, tak apa senang ni. Enjin maksudnya. Enjin tu yang kena bilas. Enjin bilas je lah. Dah lah, kita pakai enjin tu kita kita pan ayam. Pan ayam besar lah. Sedut ayam senang sedut dah situ. Maksudnya macam flushing lah. Kita flushing, kita flush dia balik. So jadi kita cuci, jadi kita boleh pakai balik lah. Jangan tinggal dia berusaha dia baru nak pakai. Dia ada dekat kekailan tu racun tu kan. Dia dekat. Selak berang lebih kurang satu. Satu lagi selak berang bila sekali spray kena pokok ananya. Kalau racun gula tak apa. Racun umpu ni bahaya. Takut kita bila tercampur PPP semua kaput orang mati kot orang. Mati. Sayang tau pokok. Nak jaga pokok durian tu. Bukan senang lah. Dia punya kata apa. Siapa yang jaga pokok durian tu, dia faham lah kenapa buah tu mahal. Dia bukan nak kata dia berjalan kata buah durian ni mahal lah. Tak boleh. Dia bukan kita. Kita tengok video Zuhar aku channel. Dia bukan senang lah. Bila kita dah jaga pokok tu kan, baru kita tahu macam uish, lagi susah. Sebab apa tengok Zuhar Agro Channel. Yeah. Macam mana dia tu mahal ke tak mahal kan, nak tahu jaga pokok dia tu memang susah. Memang susah, sangat memang susah. Orang kata apa, jaga baby lagi senang daripada jaga pokok durian. Jangan lupa tengok Zuhar Agro Channel. Tapi betul lah. Tapi Wan, ha? Jangan kata jangan lupa lah. Tapi jangan lupa ya, subscribe tu penting. Nanti Amy promote lah. Maksudnya kita letak kita kena like, subscribe. Aku dah bersebut. Aku nak kena pakai siapa apa. Tapi masa lebih bersebut ni, InsyaAllah nanti Amy buat. Amy banyak dah. Dia ada pagar ah. Pasal bos sawit mahal. Bos sawit mahal? Ha. Tinggal takut bos sawit dia pun kena hijack. Oh. Bila bos sawit dah mahal ni, India punya apa pokok sawit takut bos ada kena hijack. Oh, ada kunci. Kunci. Kita akan masuk dekat dalam ni. Okay, kalau 600 meter sahaja. Kita kebun kita tanam sawit dulu. Lepas tu barulah kebun kita. Okey. Pagar pun dah dibuka. Ini dah berapa hari tak hujan ni? Dah seminggu dah berapa hari tak hujan. Tak hujan Abah kena pam banyak lah. Tu tunggu Wan. Wan kunci balik Dia kunci balik Tunggu Wan kunci balik. Nanti aku tokek masuk. Tokek masuk lagi dia. Tak ada orang masuk lah semua. Okay, right. Oh, mahal ya, mahal ya. Liku. Perjalanan, rare tu perjalanan ni.
Air dekat. Memang macam ni lah. Tapi nak masuk sini tak boleh pakai kereta biasa lah. Habis lah kalau pakai kereta biasa. Ni kalau pakai kereta biasa ni sangkut ni. Tapi Mini Cooper kat sini boleh masuk mana lah. Mini Cooper kan. Oh, Mini Cooper kat sini masuk. Oh, dia naik kan Mini Cooper dia? Haa, dia masuk. Tayar dia besar. Apa? Mini Cooper 2 biji pun tu. Bad Fire masuk 2 biji. Bad Fire masuk 2 biji. Kat sini kan? Bad Fire Mini Cooper 2 biji masuk. Oh, yang masuk Mini Cooper dengan helak. Lawatan. Oh, Allah Akbar. Mana? Tak tangkut lah, betul lah, ini tangkut lah ni. Mana ni? Oh, tak tangkut lah, tapi Mini Cooper dia boleh lepas tu, kereta ni, tayar dah. Lepas belah tu nak tayar dah. Ya, tak tangkut lah, dia memang gabai lusak. Dia kata besar orang kata. Oh, dia rendah masuk kedai dia. Tak tangkut lah, dia bukan bomb pipa tu kan. Dia bukan? Bukan kan? Depan kan tak payah. Tak tangkut. Sama hari ni pun boleh bersangkut kan. Ini lah kebun tak jaga. Betul tiga ni. Ni kebun siapa ni? Sampai sini dah kan? Ini kebun nak beli ni. Oh ni, yang kebun pisang ni. Okay, kita dah sampai dah kat kebun. Akhirnya. Masuk sini ke? Tu ada anjing tu. Saja kita dah belanja ke? Ambil tu dari jalan mari. Tu dia jentang apa ikut. Oh. Ini jentang. Oh. Ini dia kebun. Jom, kita turun dulu lah, tak sabar kan. So ni pagar karen tau. Hah, jangan pegang-pegang. Pegang saja ada karen. Oh, yang tu nampak bunyi tu. Ha, itu bunyi tu nak halau macam apa, binatang liar. Tu nak halau babi hutan. Okay, kita dah sampai ke kebun Zuhal Agro. Oh. Tuh, dah ada anjing, ada kucing semua tu. Hello. Ini pokok durian, kok durian, kok pisang. Boy. Jom. Wih. Serius lah. Semua mai tu. Aku dah satu bunyi lah. Tu dia semua mai tu. Boy. Adik. Orang lama. Kira hak ni paling lama. 3 tahun. Kucing-kucing ni ikut jinak lepas ni. Cantik kucing ni. Bah, ni belah ni, ni abah tanam ni? Oh, ni abah kata projek baru ni? Ha, ni. Ni enyok ni? Oh, ni pisang ni sekali ni? Pisang tu tak apa tadi. Fail lah. Eksperimen. Banyak dah pisang kalau tengok lah. Okay. Tadi pun ada kereta tanam ni. Okay ni. Dia sampai mana ni? Ujung sana? Betul sana ambil. Oh, belah sana pun sekali. Oh, ni yang projek baru ni. Ni yang minta tengok ni. Tengok punca ayak. Senang. So, boleh kata... Lepas... Berapa tahun ni minta mai? Eh? 2 tahun? Eh? Dekat 2 tahun tak? Ke setahun lebih? Setahun lebih tak? Setahun lebih kot. Baru tak tahu. Ini dalam setahun lebih. Setahun lebih lah. Setahun lebih tak main ni. Macam-macam dah berubah ni. Ni pokok pisang dah banyak. Pokok nyok pun dah ada.
Durian, durian belah sana. Nanti kita pergi belah sana tengok pokok durian. Durian. Lepas tu nangka. Okay. Jom kita siap-siap. Kita siap-siap dulu. Untuk bekerja. Kasut, kasut kan tu? Lekam yang hitam. Hitam lah. Jom kita ambil, ambil stokin. Bawa stokin. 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 Where is my stokin? Aik. Macam letak tadi. Kat ke kat sini? Can play cat. Macam bawa tadi. Mana tu stokin? Eh. Tadi macam bawa. Ada jatuh-jatuh ke? Sok. Alright. Kita nak pakai kasut. Siap. Topi siap. Yang simpan. Slipper ni tak boleh kena panas. Tak boleh kena panas. Jahanam. Okay. Right. Nak air hutan ni. Bawa main dari sana. Kumpul semang. Oh iya ke? Bawa main daripada kumpul semang. Kena kurung dulu. Kalau tak kurung tak boleh. Hilang. Haa, dia pergi. Kalau di sini ada hutan. Lambok. Cekoyak minyak dah. Koy. Ni, ni siapa nama dia? Boy. Bye. Eh, ada kucing mulut. Eh. Jangan. Okay. Itu lah. Dia menik habis. Okay. Dia menik nanas eh? Oh, tu lenas satu jadi. Mana datang Hansa ni? Beli dia ke mana-mana. Beli sana, beli dua ekor jantan tidak. Bulan ni, bulan gundi, seekor gundi. Lain kali dia satu gundi tu dua ekor jantan tino. Lain kali jantan tu termasuk kepala dalam gundi. Hop. Okey. Ya, turun. Sampai dah. Ni banyak perubahan dekat kat kebun ni, lama tak datang. Pokok pun dah tinggi. Tak, jom kita tengok pokok. Tu dia tu belakang tu pokok durian. Dulu andah-andah ni je last mai. Jom. Jom kita tengok aktiviti apa yang berlaku. Bu sampai kat lubang ni, lubang. Di bawah tu lubang. Boleh. Hari ni kita ada pekerja baru. Kita import daripada daripada KL. Nak tengok ketahanan kuat ataupun tidak kuat. Ha, kita akan tengok ketahanannya insyaAllah. Ketahanan orang KL. Dia punya power kerjanya. Nak jadi petani. Okay, kita siap ya. Okay, cukup. Ini semua basic je. Basic, okay, basic. Okay, cukup. Cukup. Penat gila. Dulu masa dulu last racun pokok durian ni pakai tong pump je, yang manual punya pump kan. Sebab sekarang ni pokok dah tinggi,
So kita tak boleh pakai yang manual pump tu sembuh kan. Kita kena pakai yang ada motor punya. So hari ni first time aku spray racun pakai yang ada motor punya. So agak mudah sebab dia boleh capai pokok-pokok yang tinggi-tinggi. Nampak tu pokok yang tinggi-tinggi tu sampai atas. Cuma yang penat dia sebab nak kena tarik nak kena tarik air punya apa, air punya saluran ni, pipe air ni. Pipe air ni yang berat, nak kena tarik setiap kali sampai, nak kena tarik setiap kali sampai, nak kena tarik. Tapi overall okay, dah selesai lah. Cover boleh kata 1/4 kawasan lah. 1/4 kawasan. So jom kita go for the next task. Apa pula nak buat? So apa? Apa next kita lepas ni? Okay, yes. Okay, selesai sudah. Dia punya meracun kulat dan juga kena sedikit pokok yang kena apa ni, dia punya serangan serangga tertib, iaitu di bawah cengkang, di bawah daun. Dan jangan risau, insyaAllah dia ada penyelesaian lah. Kalau kita keep on buat apa ni, buat prevention dan buat langkah kawalan, maka insyaAllah pokok tu akan pulih balik. Dia tidak akan mati insyaAllah, kecuali bila pokok yang kena hawa pucuk, bila dah pokok yang kecil-kecil itu, pokok-pokok peringkat nursery, itu kemungkinan dia akan mati. Jadi peringkat besar ni jarang-janganlah berlaku, tapi kita kena monitor selalu supaya insyaAllah pokok tu akan kembali segar dengan mengeluarkan daun baru. Sebab tu kita semburan ni kita campurkan juga dengan pH amino acid. PH amino acid ni dia memberi baja kepada daun untuk mengeluarkan, atau baja kepada pokok untuk mengeluarkan apa ni, pucuk-pucuk baru. Bila pucuk baru keluar, daun lama akan gugur dan pucuk tu akan kembali menyinar. Dan barulah kita nampak segar pokok itu, insyaAllah. InsyaAllah. Mak tu banyak perkongsian sebenarnya kalau ikutkan nak dikongsikan kan. Okay, so rasanya lepas ni tak ada apa dah apa? Kita rehat untuk kita nak siram. Oh, lepas ni nak siram pokok lah. So kita rehat kejap. Okay, so tadi last activity kita siram pokok. Lepas tu dandan pula, hujan turun, alhamdulillah, syukur. So kita dah tak payah siram pokok. So kita ambil sedikit hasil lah untuk jual dekat kawasan-kawasan sekitar ni. So kat situ ada beberapa pisang nangka, pisang tanduk. Lepas tu ada pisang emas tu nanti. Mana pisang emas? Haa, ni pisang emas ni. So pisang emas tu nanti kita nak bawa balik makan sendiri. So pisang tu pisang rawa, silap-silap, sorry, pisang rawa tu. Pisang emas kat dalam tu. Wah, tak nampak. Okay, so habis ni kita balik bahal balik. Lepas ni kita balik, kita singgah solat, lepas tu terus balik lah. Okay, alhamdulillah kerja kita dipendekkan dengan hujan rahmat. Kalau tak, 8 ekar punya kebun nak kena siram. Subhanallah. Okay.